don't forget to subscribe my channel, Hamduk Mana Sas. Assalamualaikum, selamat datang lagi ke channel Hamduk Mana. Mari kita dengar dedahan Datuk Loma Adam yang beliau telah membuat laporan polis ke atas KJ berkenaan isu GEG dengan tujuan memfitnah pada menteri, kabinet menteri dan peguam negara. Okey, mari kita dengar kupasan daripada Datuk Loma Adam isu KJ ni. Di akhir nanti kita komen macam biasa. Tajuk yang hangat ialah akibat daripada terlalu gairah untuk menjayakan Generation Endgame. Hari ini saudara Khairi Jamaluddin berhadapan dengan satu laporan polis ke atas diri beliau kerana telah memfitnah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, telah memfitnah peguam negara dan telah memfitnah dua orang menteri. Saya bacakan laporan polis ini saudara. Pada 19 November 2023, semasa saya berada di kediaman saya di setapak berkenaan kenyataan media yang dikeluarkan oleh Khairi Jamaluddin. Khairi Jamaluddin buat satu kenyataan media yang disiarkan di portal Code Blue bertarikh 14 November di pautan sekian-sekian dan portal New State Times. New State Times pun sama, bertarikh 16 November. Yang mengatakan GEG bill suspended due to political pressure, not legal issues, says KJ. Beliau mengatakan bahawa Generation Endgame, dasar Generation Endgame yang nak dia bawa, di mana Generation Endgame ini bermakna sesiapa yang lahir selepas 2007, tuan-tuan, mereka tidak boleh buat tidak boleh hisap rokok, tidak boleh hisap vape, tidak boleh bekerja, membawa, menyimpan apa-apa alat daripada hasil tembakau dan juga vape. Okey. Kenyataan ini adalah satu fitnah terhadap Perdana Menteri, menteri-menteri kabinet dan peguam negara dan memburukkan imej Perdana Menteri, menteri kabinet dan peguam negara. Ini adalah berkaitan satu muat naik yang dibuat oleh Khairi Jamaluddin di laman Insta Story Jamaluddin, Khairi Jamaluddin pada 14 November 2023. Petikan dari muat naik tersebut adalah seperti berikut. It is absolutely shambolic. The AG's chambers said it was okay to proceed when I brought the bill to Parliament. Now, the same department says it is unconstitutional. You know why? A fierce critic of GEG is none other than the law minister himself. Ini dia mengecam dan memfitnah Datuk Seri Azalina Osman. She doesn't want it passed. Big opponents of GEG in cabinets are law minister, tourism minister, iaitu Datuk Seri Tiong King Sim, and the gaffers. Petikan ini merujuk kepada kenyataan Khairi Jamaluddin yang menyatakan bahawa Jabatan Peguam Negara sebelum ini memaklumkan kepada Khairi Jamaluddin bahawa rang Undang-Undang Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2023 adalah berperlembagaan dan boleh dikuatkuasakan. Maksud dia ialah peguam negara yang lama. Namun sekarang Jabatan Peguam Negara telah menukar pandangan undang-undang tersebut kerana pengkritik tegar rang undang-undang tersebut adalah Perdana Menteri, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Haiwan Undang-Undang dan Reformasi Institusi dan Menteri Pelancongan. Okey. Sebaliknya, menerusi satu kenyataan media oleh Jabatan Peguam Negara yang telah dikeluarkan pada 18 November 2023, Jabatan Peguam Negara telah menegaskan bahawa pada setiap masa secara konsisten telah memberikan pandangan undang-undang sejak tahun 2022
bahawa peruntukan berkenaan dengan generation penamat ataupun generasi penamat, generation endgame, yang diperuntukkan di dalam rang undang-undang kawalan produk merokok demi kesihatan awam boleh dicabar di mahkamah kerana bercanggah dengan perkara 8 Perlembagaan Persekutuan memandangkan peruntukan itu. Mewujudkan layanan undang-undang yang tidak sama rata di antara seseorang yang dilahirkan sebelum 1 Hari Bulan Januari 2007 dan seseorang yang dilahirkan pada dan selepas 1 Januari 2007. Kan? Daripada dulu lagi sebenarnya Jabatan Peguam Negara, tuan-tuan, beritahu bahawa bercanggah ni. Ada dua set undang-undang. Satu untuk orang yang lahir sebelum 2007. Satu set orang yang lahir selepas 2007. Jadi bila-bila masa ianya boleh dicabar di mahkamah. Jadi sebenarnya inilah menyebabkan Khairi Jamaluddin hari ini berhadapan dengan laporan polis ke atas diri beliau, tuan-tuan. Pada masa yang sama, Khairi Jamaluddin tidak sepatutnya mendedahkan apa-apa perkara secara langsung dan atau tidak langsung yang telah dibincangkan semasa dia memegang jawatan menteri dalam kabinet pada ketika itu. Ha, ini maknanya dia dah melanggar akta rahsia rasmi bila dia angkat sumpah sebagai menteri kabinet. Tidak boleh membawa keluar apa-apa perkara yang diketahui berkaitan dengan urusan rasminya, khususnya apa yang berlaku semasa mesyuarat jemaah menteri. The secret dies with the cabinet minister. Khairi Jamaluddin telah melanggar sumpah jawatan. Oleh itu, muat naik yang dilakukan oleh Khairi Jamaluddin adalah tidak benar dan memburukkan imej Perdana Menteri, Menteri Kabinet dan juga Peguam Negara. Perkara ini juga mengelirukan rakyat dan menimbulkan perasaan tidak senang serta menimbulkan suasana panik dalam kalangan masyarakat sehingga boleh menggugat keamanan negara. Pernyataan Khairi Jamaluddin juga telah mendedahkan perkara rahsia kepada awam. Dengan itu, saya memohon supaya siasatan dapat dijalankan terhadap Khairi Jamaluddin secara keseluruhannya di bawah Seksyen 499 Kanun Kesiksaan Akta 574 atas kesalahan fitnah terhadap Perdana Menteri, Menteri Kabinet dan Peguam Negara dan menghina reputasi serta nama baik Perdana Menteri, Menteri Kabinet dan Peguam Negara di bawah Seksyen 124 Kanun Kesiksaan Akta 574 atas kesalahan penyebaran maklumat palsu yang mengganggu ketenteraman awam serta Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, Akta 588 atas kesalahan penggunaan tidak wajar kemudahan rangkaian aplikasi Instagram untuk menyebarkan maklumat palsu dan Seksyen 8 Akta Rahsia Rasmi 1972 kerana mendedahkan maklumat rahsia kerajaan khususnya atau mana-mana undang-undang sedia ada yang terpakai. Satu siasatan juga harus bagi mengenal pasti individu yang telah menyebarkan maklumat yang telah dibincangkan di dalam mesyuarat jemaah menteri kepada Khairi Jamaluddin. Maknanya ada deep state jugalah tuan-tuan di dalam jemaah menteri ini. Ada orang yang telah menyalurkan maklumat apa yang berlaku dalam mesyuarat kabinet kepada Khairi Jamaluddin. Jadi inilah ucapan mukadimah saya pada malam ini. Kita akan bincangkan. Sesedara yang ada apa yang nak bertanya, bolehlah ajukan di ruangan komen sama ada di Facebook ataupun di TikTok. Kita punya YouTube kena block. TikTok saya ni pun ada satu yang kena block juga. Kita tengoklah sejauh mana hari TikTok boleh pakai ni.
Okey, silakan. Okey Tok, mungkin Tuan nak ulas lebih lanjut apa yang yang KJ dah buat mengenai kenyataan ini. Adakah dia cuba mempolitikkan isu ni Tok? Dia sebenarnya dia ada kepentingan dalam isu Generation Endgame ni. Dan ini lebih kepada legasi dia. Dia pernah ke WHO, pernah pegang jawatan penting. Memang dia rasa dia ni kebal sebab dia pegawai WHO. Dia boleh dikatakan berstatus diplomat lah bila dia dilantik untuk memegang jawatan penting di dalam WHO. Dan sehingga hari ni dia masih lagi push supaya legasi dia ni diteruskan oleh menteri yang sedia ada dan kerajaan yang sedia ada. So ini hari dia memfitnah kerana sudah pastilah dia dapat maklumat di dalam kerajaan Malaysia ini ataupun di dalam mesyuarat kabinet kita, Perdana Menteri, Menteri Undang-Undang, juga Menteri Pelancongan tidak favor kepada idea beliau. Kalau tanya dengan aku pun memang aku tak favor lah. Orang yang kita tahu dia pun lebih daripada hisap rokok. Kita pun tahu apa benda lain yang dihisap. Tiba-tiba dia nak paksa orang lain jangan hisap rokok dan jangan hisap vape. Ini yang melampau sangat ni. Kalau kita tak nak galakkan orang hisap rokok, kita bagilah peluang orang nak berhijrah, pindah untuk hisap vape. Ini vape pun dia tak bagi hisap. Lepas tu orang-orang yang lahir selepas 1 Januari 2007 tak boleh kerja di kedai-kedai premis-premis yang menjual barang tembakau dan produk vape. Tak boleh menyimpan, tak boleh jadi pemandu van lori untuk barang-barang produk ni. Kalau katalah kau kerja dengan 7-Eleven, kau hantar banyak rokok pun semua sekali, tak boleh kerja dekat 7-Eleven ataupun syarikat pengangkutan. Kesan dia terlalu besar akibat daripada apa yang cuba dilakukan oleh Khairi Jamaluddin. Kalau dia ni jenis orang yang bersih, merokok pun tidak, isap lain pun dia tak isap, kita okey jugalah. Tak adalah ada rasa sakit hati sikit, kan? Ini pasal kita tahu macam-macam dia isap. Tiba-tiba dia tak bagi pula orang lain isap. So tak adil lah. Tak adil. Okey, silakan. Okey Tok, adakah dakwaan yang dilakukan KJ ni menunjukkan dia ni seolah-olah seperti tiada integriti tu? Dia ada kepentingan dia. Contohnya bila ada Generation Endgame ni, dia akan wujud satu sistem tracking. Ada hologram dekat okok dan sebagainya. So benda-benda macam ni, ada orang-orang tertentu yang akan dapat faedah. Orang macam Puven, orang macam Dex Muhammad. Bila mula-mula dia nak buat tu, semua ni dah didedahkan di internet. So ada interest. Itu yang kita membantah, lebih membantah lah. Pertama, orang yang mencadang tu pun kepala tak betul. Pokok ganja boleh pula dia cadangkan suruh tanam. So kalau orang tak isap okok, tak isap vape, lepas tu kau benarkan tanam ganja, apa akan jadi? So kalau betul PM sendiri pun tak setuju dengan cadangan ni, tepatlah, memang tepat. Ya betul, sebab dia bila dia buat benda ni, dia seperti dah melanggar sumpah jawatan untuk Tok Ulas. Ini laporan polis yang dibuat tadi. Okey, nanti saya akan uploadkan dalam Facebook saya. Saya akan uploadkan dalam Facebook saya kejap lagi. Dan apa yang berlaku di dalam mesyuarat kabinet dan ketika beliau memegang jawatan menteri tidak sepatutnya diumumkan kepada publik. Kerana beliau dah melafaz sumpah pegang jawatan sebagai menteri kabinet, dia terikat dengan akta rahsia rasmi. So perbuatan dia telah melanggar
atas rahsia rasmi dan juga dia bila-bila masa boleh didakwa. Okey. Okey, tuan-tuan, komen saya ialah kita harap atas laporan Dato' Omar ni pihak polis menyiasat lah isu KJ ni kan, yang telah mengeluarkan kenyataan berkenaan GEG ni. Okey, pada mereka yang di Kemaman, saya berharap anda memilih kerajaan Papua untuk kali ini. Dan pada para penyokong, para petugas untuk apa? Untuk Kemaman nanti, petugas BN ke, petugas UMNO ke, petugas Kata Harapan ke, di AP ke, salinglah bekerjasama. Paling tak kita kena kurangkan undi PAS nanti. Kalau diorang dapat undi terlebih lagi, bisa tak cakap diorang nanti. Okey, mari terus menyokong kerajaan Papua dan PMN Ibrahim. Assalamualaikum.